Kenapa hari ini kaum lain tidak masuk Islam? Jawapannya ada pada kisah Safwan bin Umayyah. Assalamualaikum, kami akan terus berkarya dan menyampaikan ilmu dengan baik. Terima kasih kerana terus menyumbang. Apabila Islam tidak berada di atas dan masih di bawah, mereka yang sudah ada kestabilan dan kewangan tidak nampak kepentingan untuk bersama dengan Islam. Bahkan bagi mereka, kedatangan Islam mengganggu kestabilan yang mereka sudah kecapi. Inilah kisah yang berlaku kepada Safwan bin Umayyah. Safwan adalah anak kepada Umayyah bin Khalaf. Bapaknya adalah antara musuh Islam yang paling kuat memerangi Islam. Pada asalnya, ia tidak kisah pun dengan kehadiran Islam kerana ia tidak merasakan kepentingan untuk masuk Islam. Setelah bapanya dibunuh dalam medan Badar, barulah timbul kemarahannya kepada Rasulullah. Bencinya kepada baginda sampai ia mengutuskan sepupunya Umair bin Wahab untuk membunuh Rasulullah. Tetapi sepupunya itu pula masuk Islam semasa bertemu baginda. Macam mana Safwan bin Umayyah boleh masuk Islam? Setelah Nabi berjaya membuka kota Mekah dan mengalahkan Quraisy, Safwan masih enggan bersama Islam. Bahkan ia melarikan diri meninggalkan Mekah. Sepupunya Umair bin Wahab menceritakan kepada baginda bahawa Safwan melarikan diri dan Umair memohon supaya Rasulullah memaafkan Safwan. Nabi pun memberikan serban baginda sebagai tanda memaafkan kesalahan Safwan. Setelah dipujuk oleh Umair dengan menunjukkan serban Nabi sebagai jaminan keselamatan untuknya, barulah ia mahu pulang semula ke Mekah. Walaupun demikian, ini tidak menyebabkan ia terus masuk Islam. Islamnya tertangguh selama beberapa masa. Sampailah berlakunya Perang Hunain. Setelah kemenangan dalam perang tersebut, Nabi memberikan kepada Safwan sebanyak 100 ekor unta, lalu 100 ekor unta lagi, kemudian ditambah 100 ekor unta lagi. Hingga akhirnya Safwan bin Umayyah mengakui sendiri, "Wallahi qad a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'tani wa innahu la abghadun nasi ilai fama yu'tini hatta innahu la ahabbun nasi ilai." Demi Allah, Rasulullah telah memberikan kepadaku apa yang ia berikan, padahal ia adalah orang yang dulunya paling aku benci. Namun beliau terus menerus memberikan pemberiannya kepadaku hingga akhirnya beliau menjadi orang yang paling aku cintai. Hadis riwayat Muslim. Disinilah membuktikan ada manusia yang akan bersama Islam apabila dia melihat Islam terbukti mampu menguasai dan memiliki kehebatan serta dia mendapat manfaat dari sistem Islam itu. Benar kata-kata Anas bin Malik, "In kana ar-rajul la yuslimu ma yuridu illa ad-dunya fama yuslimu hatta yakuna al-islamu ahabba ilaih min ad-dunya wa ma alaih." Sungguh dulu ada seseorang yang masuk Islam dan tujuannya hanyalah untuk mendapatkan harta duniawi, maka tidaklah ia masuk Islam hingga akhirnya Islam lebih ia cintai daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Muslim. Maka terjawablah kenapa kebanyakan manusia hari ini tidak mau kepada Islam, bukan kerana enggan, tetapi sebab melihat Islam belum sampai memenuhi standarnya. Selagi Islam belum sampai ke standar yang digariskan Nabi, selagi itulah orang seperti Safwan pada hari ini tidak akan masuk Islam. Siapa lagi kalau bukan kita yang perlu untuk bangunkan Islam supaya sampai ke standarnya. Ayuh, terus kuat, bangunkan Islam ke levelnya kembali. Ini tugas kita. Please share kisah ini sebagai langkah menggerakkan rakan di luar sana. Assalamualaikum.